Tuh kita tidak boleh pakai itu. Simpanan pameran saya. Aduh, hai. Itu kita lama, ini kita lama kalau. Masih boleh pakai kah? Masih boleh. Itu second. Ini baru utama lah. Ibanez RG. Lupa, Kramer pula nih. Ibanez. Ibanez RG. Nah, inilah ya. Itu spare saja. Kalau ini putus tali baru pakai itu. Kadang-kadang gitar ini dia, itulah, nak pergi repair ke apa. Itu kita pakai satu. Habis kalau yang persembahan di sekolah dulu tu pakai mana? Kramer ni lah Ibanez ni lah. Ini. Oh, Ibanez ni. Ibanez. Apa Ibanez pun okey, dia punya palak tu pun okey tu. Ya, dua-dua okey lah. Dia punya ini, fret dia panjang sikit. Oh. Dia ini sampai 22. Ya, itu kalau main lead perlu panjang lagi lah tu. Baru dia kena sampai bawah sini, baru dia ngam. Kalau itu sampai sini saja, dah berhenti sudah. Kalau main rhythm okey lah yang belakang tu. Kalau main rhythm boleh. Main rhythm saja. Ada keyboard juga belakang tu, geng? Ada. Tapi baru belajar mengetuk ni. Tidak patut. Dari kapit dulu belajar main tu. Tidak. Macam batuk ayam. Tidak patut, belum terror ni ya. Jari sudah okey lah sekarang ni. Ni. Untuk keyboard lah. Gitar baru dia mantap lah. Main sikit-sikit. Boleh sudah mula goreng-goreng tu saya tengok tu. Aduh. So, you punya tu sudah connect ke gitar tu? Yang ini kah? Sudah ready kah? So, sebab itu saya panggil dia untuk relax lah untuk kali ini. Okey, so begitulah bagi yang baru bersama dalam program ini, program 40 minit ni dia ada macam-macam pengisian. Ya, kalau sebelum ini kita ada tentang memancing, pasal kehidupan, pasal counseling, kan ada juga pasal kerjaya, ada juga yang pasal akademik, yang nak sambung belajar dan sebagainya. So macam-macam lah yang kita masukkan di sini. Tapi sekitar 40 minit tu supaya tidaklah terlalu lama dan sebagainya. Yang penting kita dapat input dan boleh kita fikir-fikirkan, jadikan panduan dan sebagainya. Okey, sekarang ni kita punya kawan sedang connect. Ya, kita ucap terima kasih jugalah kepada geng ni sebab boleh masuk dalam siaran untuk kali ini untuk berbual bicara cerita-cerita pasal cerita lama. Dan juga khususnya pasal music lead gitar. Nanti suruh dia goreng sekejap. Kita ni nak dia sambung dulu ni. Okey, sementara tunggu dia setting. Kami ni pernah bersama satu masa dahulu dalam bidang yang sama sambil main-main dan sebagainya. Yang punya efek tu. Overdrive, super chorus. Bukan you ada backup itu kah? Backup music dia. Mana? Itu dekat mana komputer? Ini dekat ni, dekat speaker ni. Ada music dalam laptop tu lain. Itu pakai gitar rig. Yang ini? Ini selalu pakai untuk gereja lah, untuk live. Bukan, maksud saya backup melodi dia tu. Kan macam karaoke punya music tu, lepas tu you main lead sana tu. Oh yang tu kah? Nah, itu komputer lah. Kalau ada music, lagu apa mau? Okey, cuba you goreng satu dulu. Ngam tidak bunyi dia. Goreng satu. Sudah lama praktis tangan tu Itu dia punya tu saja tu. Itu praktis lah. Itu praktis semua lah tu. Ini cara-cara latihan saja lah. Untuk senam jari saja. Itu sudah sikit.
Bagi yang kurang mahir tu sudah mau pergi goreng sudah tu. Kalau yang goreng betul lain ya. Baru dia ada, mungkin mau besar sikit saja. Oke, so tuan-tuan dan perempuan, beginilah rutin hobi orang yang main gitar nih. Tapi kita punya jemputan kali ini, kalau dulu dia selalu buat sup saja nih. Sekarang ni makin lama makin goreng dia, saya tengok. Goreng itu sebab di dalam Facebook dia, tak apa nanti kita bagi link di YouTube ni nanti. Saya tengok dia punya permainan gitar ni makin lama makin mantap dia menggoreng. So, sekarang ini mungkin 1 minit dulu geng. Jangan terus buat show geng. 1 minit dulu untuk memperkenalkan diri. Oke, selamat berjumpa. Terima kasih kepada Cikgu Subandi telah membuat program 40 minit bersama Cikgu Subandi Terima kasih kerana peluang yang sebegini. Jadi nama saya ialah Daniel Jan, berasal dari Bintulu sekarang bekerja di Bintulu sini. So, korang yang tengok video ni, bila kita main muzik macam ni, mungkin fokus kita memang lebih pada muzik lah. Minat kita lah muzik, seperti yang saya beritahu tadi, hanya orang yang berminat muzik saja, especially main lead macam ni lah yang akan sanggup dan suka tengok video macam ni. Ya, penggemar muzik dan sebagainya. So, paling tidak pun bagaimana kita melihat hobi ini sebagai satu hobi yang sehat lah. Dalam kita mengisi masa lapang, waktu kerja, kalau dia sesi pagi, sebelah petang, sebelah malam dia akan main lah, dia akan goreng-goreng lah. Paling tidak pun beri satu panduan ataupun gaya hidup yang baik kepada anak-anak jugalah, especially remaja yang mau berkecimpung dalam dunia muzik, main lead gitar khususnya. Okey, cuba kita tengok ini ya. Ini dah. Okey. Apa itu? Okey, itu dia. Tuan-tuan dan perempuan, kalau tengok, ini bukan CD ya, ini adalah kaset zaman lama suatu masa dahulu di mana adalah kami buat sesuatu projek yang mana kita boleh banggakan sebab untuk buat benda macam ni pada zaman dahulu selain melibatkan benda-benda technical, cost dan sebagainya, ialah bukan mudah untuk dibuat, tapi itulah dia atas usaha dan juga semangat untuk buat benda ni, akhirnya dapat juga dibuat kaset lagu ya. Okey, namun itulah bila dah berpisah ni dengan karier masing-masing, seorang di Hulu, seorang di Ilir, seorang di Timur Barat dan sebagainya, masing-masing, tapi nampak gayanya kita punya jemputan ni masih meneruskan dia punya minat dalam bidang muzik, main lead gitar. Itu dia. So, ni nak tanya perkembangan ni. Setakat ni ada projek ke geng? Oh, setakat ini tidak ada apa-apa projek lah. Cuma saya masih dalam pelayanan lah untuk terlibat dalam tim pujian di gereja Kenyah Bintulu sini. Tapi kalau dalam church tak adalah sampai goreng-goreng habis kan? Oh, jangan, tidak boleh. Itu melampau tak boleh. Biasa goreng itu dekat Facebook saja lah. Dekat rumah sajalah. Okey, mungkin saya bagi 1 minit dulu untuk you goreng basah, goreng kering ke, apa-apa lagu lah di situ. Sambil kita buat hiburan dalam siri kali ini. Okey, silakan apa you nak main? Main goreng. Niati saja, main kosong saja lah. Ya, tiap apa kita Tidak di sini. Tidak ada musik sini nih. Ini masih belajar. Sebab mungkin handphone ni dia minimize dia saya rasa.
Nama itu skill sweep. Oke. Sweep menyapu lah, menyapu. Itu latihan. Kalau bending lain. Ini latihan nih. Senaman jari. Oke. Biasa untuk senaman jari saya. Tuh. Oh, ini ada. Ada main juga kan? Coba. Itu harmonik lah. Kita menjerit. Latihan dia untuk jari lah kebanyakan. Mula-mula perlahan lah. Apabila semakin pandai, makin laju lah. Itulah latihan yang selalu dibuat. Mula-mula perlahan. Dari depan nih sampai belakang. Biasa dibuat dari depan hingga ke belakang. Setiap hari lah. Kalau boleh dalam 5 minit ke 10 menit boleh. Satu hari berapa jam ni selalu main? Cara 1 jam saja lah. Kalau masa PKP sekarang, adalah 2 jam, 3 jam. Dia bergantung pada berapa menit kita dalam sehari. Tapi kalau boleh, dalam sehari itu mesti pegang kita lah. Biasa untuk hobi macam tu saja lah. Dia apa rasa untuk meningkatkan potensi diri macam tu saja lah. Latihan sikit-sikit. Setakat ini belum Tapi yang paling ada plan untuk apa-apa projek belum ada apa-apa projek ni. Hanya untuk main untuk suka-suka aja lah. Apalagi untuk league lah, boleh. Macam skill ini boleh. Boleh. Ada juga bentuk league ni. Saja ni. Jauh deh. Untuk league sajalah. Ya macam dulu. Nah. Yang dulu tu macam ni. Itu link biasa lah. Selepas kita berlatih tu kan, dia ada apa kata? Scale orang kata. Dia punya skala tu. Skala main link dia ada macam lah. Ikut A. Dia ikut A, lain juga dia punya ni. Kalau ikut A dari sini kan. Tuh, baru perlahan. Kalau laju, itu dia peringkat yang laju lah. Kalau untuk yang masuk sweep lagi lain kan. Itu dia sweep picking atau nama tu. Inilah skill-skill yang individu saja tu. Tak boleh di paham lah. Dia tidak boleh bawa pergi ke mana-mana. Ya hanya untuk individu saja.
Kalau ada budak-budak yang baru nak up, apa you punya nasihat untuk mereka? Pasal main lead lah. Budak-budak yang up ya. Budak-budak yang nak up, nak goreng sana, goreng sini. Kalau secara kita ikut diri sendiri lah kan. Senang saja lah. Jadi mereka main saja. So, musik ini dia tidak ada limit. Kita boleh main ikut apa yang kita rasa suka, yang kita rasa seronok, main saja lah. Jadi untuk keseronokan sendiri, hobi kita, itulah mereka dapat meningkat daripada minat yang mereka macam main apa saja yang mereka suka, dapat meningkatkan keyakinan, dapat meningkatkan skill, semua lah. Jadi melalui minat ini mereka boleh berkembang dengan cepat lah. Dan sekarang ini, dulu kita buat macam tu kan. Tapi zaman sekarang ni banyak tutorial dalam YouTube semua ni. Jadi golongan muda ni sekarang ni dia banyak tekan kepada cara-cara bermain gitar dengan secara teratur lah. Ya, itulah yang beza saya tengok sekarang ni. Kalau nak compare dulu manual dengan sekarang ni dunia internet dan YouTube, ya. Dunia kalau kita main ikut perasaan saja. Main ikut perasaan dan dengar, tidak ada orang pandu pun. Kalau sekarang ni at least ada tutorial sudah. Jadi tidak ada panduan bagi kita main zaman dulu. Tapi sekarang dia ada lebih teratur lah. Kalau golongan muda nak berkembangkan diri sekarang ini memang mudah. Sebab banyak dalam YouTube itu dia ada tunjuk cara dengan tutorial yang baik lah, dengan analisis yang sangat teliti. Dengan penjarian, kita ni dulu main sembarang saja. Pakai telinga. Daripada sebarang-sebarang itu. Pakai telinga. Kita tidak main sampai sekarang tidak teratur. Main sampai sekarang pun tidak teratur. Sebab dia punya permulaan kita buat gitar tu lain. Teknik asas tu. Teknik. Ya, itulah sebab sekarang ni kalau tengok di YouTube tu, mungkin juga kita boleh kata kalau sekarang ni YouTube ni seolah-olah jadi macam cikgu yang ada banyak benda sana. Benda masak, resepi, belajar, buat api, electrical dan sebagainya, banyak sangatlah, termasuk juga muzik seperti yang kita punya kawan ni beritahu tadi, diajar secara spesifik. Cuma memang akan terpulang kepada seseorang itulah sama ada betul-betul mau belajar secara asas dia dan sebagainya. Kalau kami ni generasi suatu masa dahulu kebanyakannya menggunakan telinga. Cuba jaya, pandai, lebih usaha tu bolehlah maju. Kalau tidak tu nanti mungkin berada di takut lama. Okey. Seperti kita punya kawan sekarang ini, dia banyak menghabiskan masa santai dia lah untuk main ya sebagai hobi dia, main muzik. Pada masa sekarang ini itu yang dia punya goreng ni makin lama makin goreng-goreng terus lah ini ya. Begitu juga untuk kita punya penonton ya, tujuan kita buat video macam ni pun sambil kita jumpa geng-geng lama macam ni, cerita-cerita yang lama, untuk mengenengahkan jugalah hobi ni sebagai satu gaya hidup yang boleh dilihat sebagai satu yang baik lah. Sebab kalau kita teratur jadikan dia satu kemahiran kita, mungkin expose esok lusa kita tak tahu kita boleh buat apa, mungkin projek lebih besar dan sebagainya. So kita tidak tahu generasi anak muda ya kalau berdasarkan minat mereka. So begitulah lebih kurang. Kalau seperti apa yang kami ada ni, kami belajar dari apa yang kami sudah pelajari suatu masa dahulu, lalu lebih kurang macam itulah dia. Okey geng, so sempat juga bercakap sebelum ini. Sudah tak sedar ni, menghampiri masa-masa akhir sudah ni geng. Cuma mana ni? Itulah dia. 2-3 soalan dah nak habis sebab kita tengok-tengok juga video tu tadi. Mungkin sebelum you main sekali lagi, mungkin saya suruh kita punya kawan ini beri 1-2 nasihat barangkali untuk
generasi muda. Bukan bermakna kami ini pandai, sebab ini hanya macam hobi satu sama lain, tapi macam mana kita mau menasihat anak-anak muda juga nih, khususnya dari segi muzik macam ni lah. Okey, silakan geng. Muzik ini dia apa nak kata? Dia memberi kita saya ada barang jatuh. Kau buat apa tu geng? Kau ni macam Tidak ada. Sebab mungkin ada yang mau main lead tau, tapi ada yang tak pandai, tak tahu nak beli. Anggaplah kita nasihat kepada orang yang kurang pandai macam tu. Kalau yang terlebih pandai tu, kita doa pula mau belajar. Jadi kepada yang berminat memain gitar ni, jadi mainlah, ikut minat, main lagu yang anda suka. Apabila anda suka bermain lagu-lagu itu, bermulalah kemahiran itu akan datang sendiri. Itu satu. Satu lagi ialah banyakkan melihat tutorial yang ada di internet sekarang ini. Itu yang kedua lah. Sebelum you menyambung dia, saya tiba-tiba teringat nih. Apa you punya lagu pertama dulu masa you belajar main gitar? Masih ingat ke geng? Lagu kah? Oh, ini lagu sekolah minggu sajalah. Masa you belajar main gitar dulu? Lagu anak sekolah minggu, kami anak sekolah minggu. Gunakan 3 not saja. Mana lagu tu? Kami anak sekolah minggu. Oh, itu you belajar dulu. Oh. Tanda gembira, macam tu lah. Kerangan tu. Yang paling tinggi saya rasa bila saya cipta chord sendiri. Kalau orang yang pandai, dia mau pakai saya punya gitar, tak akan dapat sebab saya cipta sendiri chord C itu, chord A minor tu macam mana. Tapi setelah lama tak pakai chord tu geng, saya cuba cari lagi tak dapat. Saya cuba bena yang menghampiri kepada apa yang saya ingat, tak dapat lagi. Jadi macam satu kerugian dulu lah. Contohnya kita klik chord, tekan chord A minor. Saya main A minor juga tapi bentuk chord saya lain. Dan saya boleh hafal semua itu. Dulu memang dahsyat juga lah main itu. Cerita lama lagi. Nampaknya kau yang makin main lagi. Okey, so tanpa melengah ke masa lagi, kita persilakan kita punya kawan ini, Otai, orang main lead. Ini saya rasa dia tidak tunjuk semua ini. Ini cakap ni yang lebih ni. Kalau nak lebih tengok nanti dia punya goreng-goreng dengan sup-supnya sekali. Nanti kita klik di Facebook, nanti korang tengoklah dia punya kemahiran hobi dia ni. Enggak? Banyak betul dekat Facebook saya tengok tu. Oh, itu dikeluarkan, yang ini disimpan. Tuan-tuan dan puan, begitulah yang kita punya jemputan kali ini tunjukkan ni. Mungkin lebih kepada latihan-latihan dan sebagainya lah, tapi banyak dia punya persembahan yang menarik itu. Goreng-goreng tu ada banyak di Facebook. Nanti saya bagi link untuk kita sama-sama tengok. Ini adalah satu hobi yang baiklah untuk kita di rumah sambil kita mengasah bakat dan sebagainya. So mungkin kata-kata akhir, geng. Kepada yang berminat main gitar, mainlah gitar. Dan kembangkan diri anda dengan sentiasa up to date lah. Main yang susah-susah. Semakin maju, cari lagi yang banyak di YouTube. Semakin susah. Ya, banyak di YouTube. Untuk menjadi
pemain gitar yang hebat, saya rasa memang bukan mudah lah. Dan untuk mencapai skill-skill yang bermacam-macam pun bukan mudah. Dia kena ada kerja keras. Orang kata di mana ada kemahuan tadi kan. Kerja keras ni lah yang paling penting. Walaupun rasa sakit tetapi akhirnya kita puas hati lah. Yang paling penting kita gembira, puas hati dengan apa yang kita akan buat. Kalau kita sudah mencapai apa yang kita sudah pelajari, kita akan puas hati lah. Itu yang paling penting lah. Ya, nampak. So begitulah tuan-tuan dan puan. Thank you juga geng sebab layan dalam kita punya pengisian program 40 minit ni. Walaupun sempoi-sempoi main dia, tapi ini nak jumpa geng lama juga ni. Boleh juga tengok video ni, dia punya special ni sebab main music lead yang mana kita boleh jadikan sebagai satu hobi. Sebab itu dia lebih pada cenderung bermain di rumah dan berlatih dan mencoba diri ke satu level yang lebih hebat lah seperti yang diberitahu tadi. Okey, kami mengakhiri kita punya program ini dan sekali lagi terima kasih kepada Cikgu Daniel atas kesempatan kali ini. Teruskan bermain untuk kebahagiaan anda. Dahsyat tu geng. So okay geng, thank you very much. Okay. Nanti apa-apa kita update lagi. Okay, thank you and see you again. All the best. Okay. Thank you. Thank you.